bangsa Melayu bergantung kepada orang Melayu sendiri. Kita bagi peluang kepada mereka untuk menjadi majoriti. Kita bagi pelajaran kepada mereka. Kita bagi kemudahan kepada mereka. Kita bagi bermacam-macam kepada mereka. Tetapi mereka menyalahgunakan segala yang diberi. Kalau mereka hapus, itu pilihan mereka. Kalau kita masih juga tak sedar, penghujungnya ialah kita akan jadi seperti orang Melayu yang hidup dalam negara yang diperintah oleh orang lain.